macam YouTube ah. Ah, okey, cepat. Ulang dulu, ulang. Ulang balik. Tangan Eddie Bow. Okay. Okay, so then. Yeah, I'll see you later. Be back. Ah, no, we're gonna. Okay. Tapi nak YouTube masuk eh ke YouTube? Masuk je. Ya, dia dia nanti tunjuk kat awak tu kan ni. Berapa lama belajar menari macam tu? 4 tahun. Oh. 4 tahun. Agak ada boleh ajar apa tak? Ada kelas tak? Kenapa? Kelas untuk menari shuffle macam tu. Tak ada. Tak ada. No comment. Oh, dia mahal. Dia mahal. No comment. Hai. Nanti patutlah TV ya. Nanti kau tengok. Bye.